Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar'ala nahjihi, wa hatta'bi hadhihi, wa istana bi sunnatillayyumiddin, amma ba'du Muslimin dan Muslimat para jemaah, para pencinta ilmu, para pencinta al-Quran dan juga Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza Wajalla pagi ini Jumaat. 30 Ramadhan 1444 Bersamaan dengan 21.4.2023 Kita teruskan Tazkirah kita, pengajian kita Iaitulah tentang ayat puasa Pada jemaah yang ada tafsir Buka surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah ayat 185 Al-Baqarah 185 itu dia panggil ayat-ayat usiam Ayat-ayat yang menyebut tentang puasa Jadi dalam ayat puasa ini para jemaah sekalian Allah SWT beritahu kepada kita Tentang kewajipan berpuasa Kewajipan berpuasa. Kita baca ayat, kemudian kita tengok dia punya huraian dan juga terjemahannya insya-Allah. Ayat puasa ni panjang, bermula daripada ayat 183. Ayat puasa bermula daripada ayat 183. Kemudian sampai kepada ayat ini. Ayat 185 ini dia panggil kewajipan berpuasa daripada awal Ramadan sehingga berakhirnya Ramadan. Kita baca ayat kemudian kita bagi kepada huraiannya insya-Allah. Baca ayat kemudian kita bagi uraian. Ayat 185 surah Baqarah. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ شهر رمضان الذي انزل به القران ما سكموا إِلَهٍ bulan رَمَضَان Bulan Ramadan dia panggil bulan kewajipan berpuasa. Wajib nak kita berpuasa bila pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan mana itu allazi unzila fihi quran Ia adalah bulan yang diturunkan padanya al-Quran. Permulaan turun Quran bila pada bulan Ramadan tahun pertama kenabian. Mana sebelum tu nabi belum jadi jadi nabi. Bila turun ayat Quran, Iqra maka bermula pada saat itu. Jadi bila jadi di sini ulama berbeza pandangan pandangan yang paling kuat berdasarkan pada hadis was wasilah Ibnu Al-Asqa radhiyallahu anhu iaitu pada 24 Ramadan. 24 Ramadan. Kemudian berteruslah ayat Quran itu turun selama 23 tahun. Apa dia fungsi Al-Quran? Kerja Al-Quran itu apa? Hudan linnasi wa bayinatim al huda wal furqan. Al-Quran menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara yang benar yang hak dengan yang batil. Jadi banyak benda dalam dalam ayat ini. Bulan Ramadan. Ramadan mana? Ramadan yang permulaan turun Quran padanya. Al-Quran tu apa? Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ada tiga sifat. Kemudian Allah Taala perintahkan فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ Oleh itu siapa di antara kamu yang menyaksikan anak bulan Ramadhan atau mengetahuinya maka hendaklah ia berpuasa pada bulan itu Jadi ulama kata kita nak tahu anak bulan ni masuk tak masuk dengan dua cara dua cara masuk anak bulan yang pertama nampak hilal untuk tahun ni 1444 kita di Malaysia tak nampak semalam biasanya hari 29 orang akan tengok anak bulan di Malaysia di sekitar kita ni semuanya tak nampak maka kerajaan Malaysia mengisytiharkan raya jatuh pada hari Sabtu Artinya kita sempurnakan syabat, uh, Ramadan 30 hari Ini dua cara lah Cara yang pertama tengok anak bulan Arab Saudi Dia kata dua tempat nampak semalam Dua tempat nampak anak bulan Dia sedih dengan Tamim apa nama tempat Tamir Tumir Dua tempat nampak anak bulan Maka dia istihar Raya hari ni Ini dia orang yang di Orang duduk di Mekah ni keluarga kita, anak beranak kita hak pergi raya puasa di Mekah, mereka akan berharaya pada hari ini. Sesalah dia raya dan puak dia. Kita dah lagi terawih satu malam, tambah. Sampak lagi tahajud, Alhamdulillah. Ha, tapi, ke pun, bulan itu dua. Sama ada 29 hari, bila nampak anak bulan, ataupun 30 hari, tak nampak anak bulan, maka kita kena sempurnakan Ramadan 30 hari. Jadi kita ni termasuk di kalangan orang yang sempurnakan 30 hari untuk tahun ni. Itu dia panggil maka ayat ni faman shahida minkumush shahra falyusum. Siapa dia tengok anak bulan ataupun sudah tahu masuk bulan Ramadan maka dia wajib puasa. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam letak dua saja. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Kamu berpuasa bila tengok anak bulan? Kamu berbuka berhari raya bila tengok anak bulan? Fa in rumma alaikum kalau sekiranya tak nampak apa nak buat maka sempurnakan akan Syaban 30 hari atau sempurnakan akan Ramadan 30 hari Syaban dengan Ramadan ni tidak ada 31 hari tidak ada 31 hari dia ada 30 ya 30 dengan 29 Maka Allah Taala sebut wa man kana maridun aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra Siapa dia sakit Sakit sungguh lah Sebab tu dia tulis Maridon Siapa dia betul-betul sakit Aw ala safarin atau bermusafir Dalam musafir tu dia rasa susah Bawa kereta tak minum kopi tengah hari ni Bahaya takut aksiden Banyak dah Kita tengok berita-berita yang menyayatkan hati Kan Aksiden Tayar pecah ataupun driver mengantuk Macam-macam lah apa ni kita berdoa kepada Allah SWT supaya Allah selamatkan kita keluarga kita semua para musafir yang sedang berada di atas jalan raya sekarang selamat kembali ke kampung masing-masing Allah yahfazukum wa yar'akum Allah taala jaga kamu Allah taala pelihara kamu daripada segala perkara yang tidak baik amin ya rabbal alamin jadi mana orang musafir kalau dia rasa masyaqqah susah fa'iddatun min ayamin ukhra dia boleh buka puasa tapi dia kena ganti pada hari lain ha, Tak ada free Puasa tak free Orang perempuan yang uzur Wajib kena buka puasa Kena ganti hari lain Kadang-kadang ni Masya Allah Buka puasa pukul 7.20 7.15 Mari <laughs> haid ha, Jawab dia nya Boleh pahala adalah dia puasa hari tu Tapi puasa tu kena ganti lain Sebab Kalau dia orang azam maghrib Ya keluar haid Sesama masalah ha, Itu dia panggil macam-macam dia punya kedudukan Allah kata apa? Dua sebab aku beri kelonggaran. Sakit atau musafir. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Taala nak bagi senang kepada kamu, Tuhan tak bagi susah. Ana duk bayangkan, duk mikir seorang dalam kepala kita bila baca ayat ni. Andai kata puasa macam solat. Solat ni sakit ke demam ke selagi otak tu berfungsi kita mesti kena solat. Kena semaya. Duduk atas tikar, duduk dalam hospital, waya penuh tubuh kena solat. Tapi puasa lah sakit Fa'idatun, boleh buka. Maknanya kalau puasa macam solat, jawabnya bulan Ramadan ni kubur-kubur kena beli kes belaka. Beli alat penggali tak rok nak gali kubur. Ramai orang mati. Nah, macam zaman Covid hari tu, ramai orang mati. Tim penggali kubur ni orang bagi alat penggali tu, macam orang gali parit tu kan. Gali ni benar ni. Tak cukup dengan tangan dia tetap gerak kita. Tapi Allah Taala Maha Kaya. Sakit buka puasa. Doktor kata kena buka puasa, buka. Doktor kata awak kena makan ubat sekarang kalau tidak boleh mau buat mudarat, makan. Mudah. Yuridullahu bik mudah. Allah nak kamu mudah tak nak susah. Orang musafir. Kalau dia rasa dia selesa kereta ekon, jal comel Tak ada sebab, tak ada masyakah apa-apa. Dia kata aku tak mau buka puasa, malah nak ganti hari lain, tak ada masalah. Oh itu ada kata hadis laisa minal bir as fis safar buka satu kebajikan berpuasa pada musafir itu lil masyakah mana kalau orang ni musafir dia dia puasa dia masyakah maka tak ada kebajikan untuk dia masyakah kadiri dia kena buka puasa nah, tapi kalau kita rasa tak ada masalah apa-apa kalau buka puasa pun malu nak makan orang tengah jalan nah ay puasa boleh tak ada tidak jadi tidak kata wajib nak buka lah, al yusr Allah Taala bagi kemudahan kepada kita baik ولتكمل العدة ولتكبر Artinya, ha, يعني ولتكمل العدة ولتكبر الله dan hendaklah kamu sempurnakan sempurnakan apa sempurnakan puasa itu ha, berapa hari 29 kalau nampak anak bulan atau 30 hari Ramadan kalau tak nampak jadi bila kita kita apa ni maka bila selesai puasa macam kita hari ni nampak anak bulan contohnya pihak kerajaan mengisytiharkan esok puasa nampak anak bulan hari tukbirullah manalah kamu bertakbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar jangan tak kebel lagi terkejut orang. Okay. Wah, ana no dah termajik bed tak dah. Ha, ini baru kita kuliah pengajian apa ni bukan takbir kebel raya lagi ni. Sabar dulu. Ha. Walitukabbirullah <Sansi> <Sansi> ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Naklah kamu takbir mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Ya? Mengagungkan Allah Azza wa Jalla dan di atas nikmat hidayah yang Allah anugerahkan kepada kamu wala'allakum tashkurun dan supaya kamu menjadi orang yang bersyukur. Kita nak jadi orang yang bersyukur ke tak syukur? Jawabnya nak jadi orang yang bersyukur. Macam mana kita orang nak bersyukur? Jawab dia nya para jemaah sekalian, Allah Taala sebut kepada kita kita puasa, kamu dan kita bertakbir. Supaya kamu bertakbir Allahu Akbar Allahu Akbar Maka daripada ayat ini Tanda pelajar-pelajar daripada ayat inilah menjadi dalil bagi jumhur ulama mengatakan disyariatkan bertakbir apabila sempurnanya iddah maknanya bila kajian ada istihar masuk waktu masuk waktu apa ni nampak anak bulan istihar raya esok ah, maghrib itu kita boleh takbir raya Allahu Akbar Allahu Akbar Ataupun Bagi kita Malaysia Hari ini Hari ke berapa? 30 Confirm dah maghrib ni Sah dah kita raya Esok Tak payah tunggu Tak ada tak ada, tak akan ada peristiharan Majlis raja-raja Ini, ini macam-macam budak-budak ni Dia tunggu Pakcik yang Apa ni Maaf Yang mengisytiharkan Raya tu pakai baju apa hari ni Eh kata Eh lah budak-budak ni dia tanda pakai baju apa ni pemegang mohon ha dia tak tahu duk cari apa maknanya bila cukup masa bermula daripada maghrib maghrib malam raya ni maghrib hari ni habis kita mula bertakbir sampai bila sampai kepada nak semaya raya esok ha bila esok nak solat raya imam khatib imam keluar nak solat raya berhentilah takbir maknanya kita ada masa bertakbir lebih kurang 13 jam 13 jam Al-Ladhi sahabat ta'an Ibn Umar yang sabit daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu dan beberapa orang sahabat Anahu kana yukabbir dia bertakbir Ibn Umar ini dia suka takbir dia takbir daripada rumah dia dia berjalan Allahu Akbar Allahu Akbar sampailah ke tempat semaya raya jadi kita pun bertakbir Cuma Ada sedikit Perbincangan Zaman kita hari ini Malam ini kita akan boleh tengok Ramai orang tayang Lakonan Ataupun tayangan ni, Rakaman takbir La. Dia nak takbir live Hai Mubasher kita nak takbir, kita takbir tu dalam TV tu, itu lakonan ia ya, takbir lama dah beberapa hari bulan Ramadhan lagi pakai takbir dia berjabat lah di sini tadi. kita kata sepatutnya bukan takbir itu TV dengan radio yang bertakbir tapi yang bertakbir siapa? awak kitalah bertakbir, kenapa nak suruh orang takbir? oh Abu Anas, salah ke lakonan takbir? saya tak kata salah tapi berbeza di antara orang bertakbir dengan orang rakaman takbir berbeza sebagaimana berbezanya doa live dengan doa rakaman azan rakaman dengan azan live tak sama kalau kita dengar azan sekarang ni azan masjid Allahu akbar Allahu kita kena jawab tapi kalau kita dengar rakaman tak jawab sebab itu rakaman Sama juga dengan orang berdoa Contohnya sekarang Malam ni tak ada lah Dia raya dapat dia tu Contohnya malam akhir Ramadan Dia orang ni tahajud doa Witir Di majlis haram pukul berapa? Pukul 3 pagi Pukul 3 pagi, 3 setengah pagi Pukul 8 setengah sini Nah, kita tunggu live dengan dia tu. Kita dia dia tengah doa tu kita boleh aminkan dia. Tapi kalau kita buka alat sekarang ni, ada ya doa hak semalam, nanti tak amin lagi sebab itu rakaman. Sama juga kita sekarang ni, kalau awak nak takbir sungguh, takbirlah. Buatlah di jabat di mana-mana pun malam ni kita pakai kita takbir. Tapi jadi satu fenomena, takbir sudah dijadikan rakaman, dan menjadi tayangan pada malam raya pejabat tu lah, kumpulan ni lah NGO ni lah, kerajaan lah, menteri lah macam-macam, kita mengatakan yang naknya, ihya kita kena hidupkan malam hari raya ini, iaitulah takbir hai mubasyar takbir, orang hidup ni maknanya. bukannya TV, bukan radio bukan lakonan takbir berbeza jangan-jangan salah faham, oh salah lah tu saya tak kata salah, cuma yang kita nak takbirnya walitu kabirullah kita bertakbir apabila hari raya kita yang takbir sekarang ni takbir sudah diswastakan Dis diswastakan kepada apa ha? diswastakan kepada TV dengan radio orangnya tak takbir mana dah lock ke TV dengan radio yang bertakbir kita mengatakan itu satu perkara yang yang agak uh, perlu di, dihidupkan takbir-takbir ini pada malam raya. Ada pun lapak takbir macam-macam lah. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Wallahu Akbar. Akbar Allahu Akbar Walillahilhamd dan Hari itu kita dah bincang dah Tentang lafak-lafak takbir Yang ada daripada Nabi SAW Dan juga daripada kalangan sahabat Tak apalah mana-mana pun takbir lah. Pakat takbir belaka Kenapa? Alamah <sumur> bertakbir tanda gembira kemenangan dapat istiqamah di atas hidayah yang Allah Taala anugerahkan kepada kita dapat menyempurnakan puasa kita pada tahun ini alhamdulillah wala anlakum <tuh> tashkurun mudah-mudahan kamu jadi orang yang bersyukur sentiasa ingat kepada Allah azza wajalla sentiasa ingat kepada Allah dalam keadaan apa sekalipun kita ingat kepada Allah azza wajalla Allahu Akbar. Jadi para jemaah sekalian timbul lagi soalan Apakah hikmah Hikmah takbir itu kenapa Kenapa bila mari raya Kita diminta hikmat bertakbir Walitukmilul iddata Walitukabbirullah Kamu kena sempurna akan Tempuh bilangan Ramadan Kemudian bila raya Takbir Kata di ulama Al-maqsudu min zikrillahi wa takbirihi Maksudnya kita nak takbir, kita mengingati Allah Azza wa Jalla ini untuk nak mengihyakan rasa keagungan, kehebatan, kebesaran Allah Azza wa Jalla dalam hati kita. Sebab itu kita kena takbir, bukan rakaman takbir, kita yang bertakbir. Maka bila hati itu mengagungkan Allah Azza wa Jalla, apabila hati mengagungkan Allah litatawajjah ilaihi maka dia akan hanya menghadapkan kepada Allah azza wajalla dia kenal Allah dia mengakui kebesaran Allah azza wajalla pada ketika itu semangat untuk meneruskan ketaatan akan kuat akan sentiasa ada maka para jemaah sekalian itu di antara yang disebut oleh ulama hikmatu at takbir hikmah at takbir kenapa kita kena bertakbir bila maghrib ayo timbul pula dia kata ustaz Kenapa takbir raya ni mendayu-dayu ya Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ha. Tapi apa, apa kenapa Bila kita takbir kita pergi Allahu Akbar Allah. Kita tengok keadaan Yang pentingnya hati itu bertakbir Kalau setakat mulut takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Ada ada kadang-kadang Ada majlis perhimpunan besar-besar bila mari semangat Allahu akbar takbir. Alik kanan takbir, alik kiri batal rokok. Apa jadi lagu tu? Ha, tidak tidak mengagungkan Allah. Nak takbir maknanya mengagungkan Allah Azza wa Jalla dalam diri kita setelah kita melalui proses yang begitu besar, yang begitu hebat. Jadi para jemaah sekalian, di antara fadailut takbir ha, apa dia kelebihan takbir dan makna takbir Artinya Allahu Akbar Allah yang maha besar Ay akbar min kulli syai Lebih besar, lebih agung daripada segala-gala Yang kita ada Maka di sini Nabi SAW pernah beritahu dalam hadis yang sahih Nabi mengatakan Ahabbul kalami ilallahi arba Ucapan yang paling disayangi oleh Allah Ta'ala Empat Ikutlah kau kata Subhanallah Walhamdulillah Wa ilaha illallah Wallahu akbar Ini panggil ahabul kalam ilallah Ucapan yang sangat disayangi oleh Allah Azza wa Jalla Ada empat perkataan Alhamdulillah saya dah terjemah risalah ini Tuan-tuan boleh ambil Yang bercetak, yang pdf Tajuk dia kelebihan empat kalimah ke Baca, jangan tak baca Kita kempen, sub-sara Kempen hak Nabi kita ajar kita kempen bacaan yang disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi empat perkara. Naknya salah satu hadis rawahu Muslim, naknya Allahu Akbar salah satu daripada ucapan yang disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Maka takbir ini adalah merupakan suatu ucapan, suatu ibadat yang besar, ketaatan yang agung. Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh perintahkan kita hamba-hamba Dia sentiasa bertakbir dalam banyak ayat. Di antara ayat yang kita baru tadabur, surah Al-Muddathir. Tengok ayat 1 hingga 3. Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Qum fa anzir. Wa rabbaka fakabbir. Ayah muslimat bangun. Bagi peringatan wa rabbaka dan kamu besarkan agungkan Allah azza wajalla banyak lagi ayat-ayat surahnya di antaranya surah al isra ayat 111 Wa qulil hamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikum fil mulk walam lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu Tengok surah Asra ayat 4. Jadi takbir ini mengiringi bersama dengan beberapa ibadat yang agung dan beberapa ketaatan yang besar Allah Taala suruh bertakbir di antaranya ayat yang kita ni walitukmilul iddata tanda ayat al-baqarah 185 ni walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun sempurnakan bilangan bertakbir ketika haji Tengok ketika haji Surah Al-Hajj ayat 37 Allah sebut kata apa? Lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum Allah Taala tak nak daging-daging korban tu. Daging tak ambil mulah makan. Tapi kamu sembelih kerana Allah, Allah nak tengok takwa kamu. Kadzalika sakharaha lakum demikianlah kami permudahkan haiwan untuk kamu kabirullah ala ma hadakum supaya kamu bertakbir mengagung Allah Taala dengan apa yang Allah Taala hidayahkan kamu wa basyiril muhsinin Yang dua yang banyak takbir di mana solat dalam solat paling banyak takbir ha tuan-tuan tanda -tuan hari ni kita main matematik solat Metamitik takbir nama dia Tanda sikit Siapa dia solat dua rakaat Solat dua rakaat Dia akan bertakbir Sebelah kali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Sebelah kali Dua rakaat itu Siapa dia solat empat rakaat Bermakna dia takbir Berapa? Dua puluh dua kali Sebab itulah kita kempen para jemaah supaya solat terawih 20 rekaat 20 rekaat berapa kali kita punya takbir banyak kali fatihah 20 kali takbir berapa kali pula Allah kaya tak kaya kita dekat kita tidak dengan Allah makin dekat banyak maka dengan itu dalam an azan azan dengan iqamat untuk lima waktu solat dia ada 50 takbir Azan dengan ikhamat 5 waktu solat 50 takbir Wa adadu takbiratil muslim Fi salawatil maktubah Bilangan Takbir seorang muslim Kalau dia solat 5 kali satu hari ini Iaitulah sebanyak 94 kali takbir Solat fardu Solat sunat Tambah lagi Allahu Akbar Siap mana-mana orang Muslim yang istiqamah dengan sunnah Setiap kali lepas solat kita akan baca Subhanallah tiga kali Alhamdulillah tiga kali Allahu Akbar tiga kali Maknanya kita akan takbir berapa kali Hah? Setiap kali lepas solat kita akan takbir Untuk lima kali solat Seratus enam puluh lima takbir Banyak kayo kaya lah kita Tapi kita kena sedar waktu kita takbir tu bahawa kita mengagungkan Allah subhanallah, subhanallah subhanallah takbir dengan mulut dengan hati bukan takbir dengan speka kuat-kuat laung itu melau nama dia melau takbir nah, kita nak takbir ini dengan hati kita walaupun perlahan tapi terpasak dalam hati maka takbir ini adalah satu ucapan yang sentiasa membasahkan lidah dan mulut orang-orang yang beriman yang menunjukkan kepada seorang itu mengagungkan Allah Azza wa Jalla Allahu Akbar membesarkan Allah Azza wa Jalla dalam setiap kehidupan kita kita kata Alhamdulillah maknanya takbir itu adalah merupakan satu suatu perkara yang besar yang agung untuk tajdidul ahli untuk menguatkan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla setiap kali kita ingat kita kata Allahu Akbar Allah Ya Ta'ala Yang Maha Agung mana kalimah Allahu Akbar Bukan satu kalimah yang diucap semata-mata Tetapi kalimah yang dihayati Kalimah yang disebatikan dengan jiwa kita Bahawa tidak ada manusia Tidak ada mana-mana makhluk Yang lebih agung daripada Allah Azza wa Jalla Wahuallahu Akbar Allah SWT yang maha agung Sebab itu dah dalam solat pun tak boleh pergi Allahu Allahul A'la Allahul Ajla Allahu Akbar Baru jadi jadi takbiratul ihram dalam solat kita. Satu kes satu satu isu seorang yang didakwah nama dia Adi bin Hatim. Adi bin Hatim. Dia ni lari tak mau masuk Islam. Akhirnya bila jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tanya, "Ya Adi, ma afarraka?" Cek kuat kamu lari ni, ilmu tak mau tak mau kata la ilaha illallah mulai. Fahal min ilahin illallah. Ada ke tuhan lain daripada Allah Taala? Mu fikir baik-baik. Adi ni Nasara dia, Kristian. Asalnya. Adi mari sekali tu pakai salib. Pakai salib di baju dia. Nabi kata ama afaraka ayu Allahu akbar. Mu nak lari daripada kata Allahu akbar. Fahal syai'un huwa akbaru min Allah. Adakah sesuatu lebih akbar, lebih agung daripada Allah? Jawabnya tidak ada. Azal hadis akhrajahu Ahmad. Maka at-takbir yang kita ulang setiap hari berapa ratus kali bila mari hari raya kita kena ulang setiap kali kita naik tempat yang tinggi kita bertakbir Allahu akbar Allahu akbar. Nah, tak kira lah. Kita jalan kereta pun naik bukit semua naik kereta. Allahu akbar. Nah, turun bawah kita bertasbih subhanallah. Maknanya dia kata i'tiqadu jazim. Suatu simpulan yang putus Suatu keimanan yang mantap Bahawa huwal kabirul muta'al Allah Ta'ala yang maha agung Dialah tempat minta pertolongan Allah Ta'ala lah minta segala-gala yang kita nak Kita minta dengan Allah Azza wa Jalla Maka dengan itu apabila kita terasa bahawa kita ni sangat kerdil Kita ni sangat lemah Di hadapan mana? Di hadapan keagungan Allah Azza wa Jalla dan bila kita sebut tentang takbir Banyak dia panggil At Takbir walidalatuhu Takbir dan dia punya Kedudukan yang tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla Nabi pilih empat kalimah ini Kalimah yang sangat disayangi oleh Allah Azza wa Jalla Kemudian Nabi kita sebut Setiap kali lepas salat jangan lupa Subhanallah tiga-tiga kali Alhamdulillah tiga-tiga Allahu Akbar tiga-tiga kali Kalau nak tidur Allahu Akbar tiga puluh empat kali itu salah satu daripada riwayat yang ada maka para jemaah sekalian apabila kita bertakbir apabila bila kita bertakbir kita kena ingat kepada keagungan Allah azza wajalla banyak sekali di bulan Ramadan Allah taala bagi pertolongan bantuan kepada umat Islam yang begitu besar yang begitu agung sebab apa sebab Tuhan nak Allah taala nabi kita nak kita uh, mengagungkan Allah dengan pertolongan yang sentiasa diberi kepada kita Ramadhan dia panggil Syahrul Intisarat bulan Ramadhan lah bulan banyaknya uh, pertolongan Allah Azza wa Jalla kepada hamba-hamba dia yang besar ini satu hari dalam Sahih Muslim daripada Abdullah bin Umar dia kata kami sedang salat tengah duzma semaya, tiba-tiba ada seorang sahabat dia baca Allahu Akbar Kabirah والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا bila sudah salat Nabi tanya dia siapa baca ayat dia siapa baca siapa baca dia kata di sahabat yang baca tadi anak ya saya Nabi kata ajib betulah aku rasa takjub dengan bacaan kamu itu futihatlah abu abu sama telah dibuka pintu-pintu langit dengan sebab takbir yang kamu ucapkan itu Takbir yang kamu ucapkan itu Kita kata Alhamdulillah ha, Baiklah Kata Ibn Umar Tak pernah aku tinggal ucapan ini Setelah aku dengar daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ha. Bacalah di awal salat kita Doa iftitah yang kita dah bagi dah kepada jemaah Buku Perisa Muslim ni ha, Jangan lupa baca Perisa Muslim Dalam tu semua bacaan-bacaan yang ada yang kita sebut ni ada belaka. Yaqulu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar berkata, qaulul abdi mana-mana orang yang mengucap Allahu akbar khairum minad dunya wa ma fiha lebih baik daripada kita boleh ucap kalimah Allahu akbar lebih baik bagi kita daripada kita miliki dunia dan segala isi kandungannya kita kata besarlah uh, di Universiti Madinah di antara sahabat-sahabat saya lah yang buat tesis PhD dia bagi Soal satu risalah tajuk dia at takbir wa dilalatuhu kalimah takbir Allah akbar dan dia punya dilalah dia keagungannya kedudukannya kehebatan dia satu risalah tesis dia buat. Kemudian tentang la haula wala quwata illa billah ada selain pula. Kita kata masya-Allah. Kalau kita nak panjangkan boleh je panjang. Tapi saya kata madailah dengan apa yang kita nak faham. Ayat ini ayat puasa. Allah kata apa? Walitukmilul iddata waltukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Balik pada ayat kita. Jadi Allah kata supaya kamu sentiasa mengagungkan Allah Azza wa Jalla sebab apa? Sebab Allah Taala telah beri kepada kita segala apa yang kita nak dengan ibadahnya, dengan kesehatannya, dengan segala nikmat-nikmat yang ada, maka adalah kita mengagungkan Allah. Maka di sini para ulama mengatakan al-takbir mengagungkan Allah Taala itu sama ada dengan perkataan ataupun dengan perbuatan. Apa dia dengan perkataan? Nah, tanda oleh pelajar Dengan perkataan yang kita ucap Allahu Akbar Allahu Akbar Itu dia panggil ucapan Dengan perbuatan Iaitulah bila kita tahu Allah Ta'ala Maha Agung Kenapa kita nak pergi cari benda lain Kenapa kita nak membesarkan makhluk-makhluk lain Sedangkan kita tahu Allah Ta'ala yang Maha Besar Jadi bila kita nak berdoa kita minta dengan Allah Bila kita nak minta pertolongan kita fastain Billah bila kita nak penggantung hati kita kita agak bergantung kepada Allah Azza wa Jalla itu dia panggil bil af'al yang kita kena buat. Kita kena buat dengan perbuatan kita dan juga dengan hati kita dia panggil pergantungan kita dengan Allah apabila kita sedar, bila kita tahu, bila kita faham Allah Taala yang Maha Agung maka tidak ada lagi perkara yang lebih besar daripada Allah Azza wa Jalla. Maka dengan ini Allah sebut di akhir ayat tengok para pelajar di akhir ayat kita Allah kata Wala'allakum tashkurun Nelah kamu bersyukur Bersyukur Ay asyukurul ma'ruf Syukur Sama ada kita dengan lidah Kita kata Alhamdulillah Sama ada kita dengan perbuatan Di antara tanda manusia yang bersyukur banyak Iaitulah orang yang banyak melakukan solat Kenapa solat? Syukur kenapa sedekah syukur mana dia syukur itu mengikut kategori nabi bila dia solat malam sampai bengkak kaki isteri yang disayangi aisyah radhiyallahu tanya ya rasulullah kenapa rasulullah buat ni sampai bengkak kaki rasulullah tak ada dosa nabi jawab sepatutnya afala aku nu'abdan syakurah aisyah tak patutkah aku menjadi seorang hamba yang bersyukur mana kalau kita nak jadi hamba bersyukur Kita banyak sujud pada Allah Azza wa Jalla Syukur harta Kita sedekah Kita bagi Infak Syukur apa ni Kekuatan kita ni kuat Sehat molek Kita bantu orang susah Itu dia panggil di antara tanda-tanda syukur Wala'allakum tashkurun Mudah-mudahan kamu bersyukur di atas nikmat anugerah yang Tuhan beri. Eh, kita nak dapat puasa sebulan ni, nah, tak payah tak dengan tak buka walaupun satu hari, alhamdulillah. Kita dapat solat tarawih setiap malam, tak pernah lari, alhamdulillah. Di 10 akhir Ramadan kita dapat tahajud, alhamdulillah. Sebab itulah bila semalam kerajaan istihar kita puasa satu hari lagi, saya kata alhamdulillah, kita syukur kerana kita dapat peluang lagi tambah lagi 20 rakaat tahajud. 20 rakaat apa ni tarawih kita dapat lagi tadarus Quran, kita dapat lagi bertahajud secara jamai, yang disyariatkan pada bulan Ramadan, kita mengatakan inilah peluang yang sangat besar. Jadi alhamdulillah ala kulli hal kita puji Allah Taala dalam semua keadaan, semua perkara yang kita nak yang kita puji, kita kata alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian, itu tamaklah kita tentang ayat ini dan tentang kaitannya dengan takbir dan tentang hari raya. Adapun ada ada hari raya, insya Allah selepas solat Jumaat nanti kita adakan kuliah khas tajuk dia adab menyambut hari raya menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di masjid kita ini dan insyaallah kita akan livekan kuliah kita ini ke mana-mana sajalah ke tempat yang Tuan-tuan dan puan pemberada Lepas solat Jumaat Lepas solat Jumaat dalam pukul 2 lebih lah InsyaAllah lepas solat Jumaat Kita solat Ba'diyah Kemudian kita akan sambung Tazkirah, Adab, Menyambut, Hari Raya InsyaAllah Baik para Jumaat sekalian Ada lagi perkara yang saya nak sebut Iaitulah tentang projek-projek yang telah kita war-warkan kepada Jumaat Yang pertama sekali Projek membeli tanah Masjid Memperluahkan kawasan masjid Sayyidina Umar bin Khattab Di Mukim Telekong Dia punya harga tanah 1 juta Alhamdulillah Kita mula pelancaran Kutik Remah pada 21 10, 22 Dan pada hari ini 21 bulan 4 20 23 Bermakna 6 bulan dana yang kita nak satu juta cukup Alhamdulillah maka dengan ini saya Ana Abu Anas mewakili pihak aliyata kuasa masjid Sayyidina Osman Sayyidina Omar mengucapkan jazakumullahu khaira kepada semua para penderma di masjid ini di alam nyata dan alam maya mudah-mudahan Allah jadikan ia sebagai bekalan kita mati pahala tak mati insyaallah yang kedua, projek yang kedua iaitu tentang pembinaan masjid Tok Guru. Desa Tok Guru itu masih lagi memerlukan lebih kurang dalam 40 ribu lagi. Kita insya Allah kita cukupkan sebelum kita takbir raya hari ini. Insya Allah. Saya harap para jemaah ambil kesempatan, ambil peluang untuk cukupkan dia. Sebelum kita takbir hari raya. azza azawajala. Satu lagi projek besar yang kita minta war-warkan. Iaitulah projek nak beli Uh, beli apa ni beli tanah wakaf di Wakayama Jepun ini penting sebab kita buat ni di atas nama orang Malaysia ha, maknanya projek kita ni projek Malaysia sebab kalau saya perhati tengok beberapa projek di di Jepun yang dibuat oleh sahabat kita orang Islam belaka tapi dia macam-macam pengurusan ada maka tak stabil ini sebab tu kita nak Wakayama ni di bawah projek Malaysia Di bawah projek Malaysia Sebagaimana yang dulu kita dah sebut uh, Projek JDC Japan Dakwah Center di Osaka Yang telah kita beli dulu Alhamdulillah Yang ni nama dia Wakayama Jadi Wakayama ni tuan-tuan ambil lah kan? Biar cukup lah Biar cukup Dana yang kita nak ni 2 juta setengah Semalam saya punya maklumat sudah dapat Dia kata kita sudah terkumpul 1.8 juta 1.8 juta dan kita harap para jemaah sekalian boleh cukupkanlah di bulan Ramadan ini supaya kita dapat beli tanah, beli tapak masjid dan kita bina masjid untuk dakwah kepada orang Jepun yang kafir. Bukan Jepun hok Islam dah. Jepun Jepun Sengoti, dia panggil Jepun-Jepun Jepuk ori. Macam kita beli kereta ke, nak kereta dia Jepun ni, ha, sama juga kan ni pun. Jadi ini dia panggil Wakayama jadi kita kena ada di Wakayama ni kita kena beli. Insya-Allah mudah-mudahan uh, niat kita, hasrat kita untuk selesaikan masalah ni dapat di diriasa, di dalam masa yang terdekat insya-Allah. Adapun uh, kerja gerak kerja dakwah yang saya usahakan di pondok saya ni di bawah satu yayasan nama dia Yayasan Pondok Sungai Durian. Ha nah, ni, Yayasan Pondok Sungai Durian ni yang ada yang ada di belakang saya ni, banner dia, Yayasan Pondok Sungai Raya ni ada 10 perkara yang kita letak bawah dia salah satunya pengurusan masjid di bawah dia Pen pengurusan pondok pengurusan pondok ni saya belanja sebulan hampir RM50,000 dengan elang ustaz-ustaz ustazahnya dengan uh, makan tajaan makanan kepada pelajar-pelajar kita sini semua pelajar dia mari sini Makan 4 kali sehari Dia bayar RM5 saja Yang lain semua ditanggung oleh Oleh Yayasan Pondok Sungai Durian Jadi tuan-tuan Muslimin dan Muslimah yang Yang nak Join kerja dakwah kita sini Boleh masuk melalui akaun Yayasan Pondok Sungai Durian Sebab apa Yayasan Pondok Sungai Durian ni uh, Dia punya bawah dia Masjid Pengurusan pondok Kelas pengajar orang tua kelah tahfiz Al-Quran termasuk juga gerak kerja dakwah di alam maya kita yang kita buat poster kita buat video dan macam-macam ada ni Alhamdulillah ini hasil daripada kerja-kerja sumbangan muslimin dan muslimat yang sentiasa bersama kita dalam gerak kerja dakwah kita duduk di rumah tapi dakwah kita berjalan insyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan diberi pahala yang berterusan oleh Allah Azza wa Jalla yang tidak putus-putus eh, sebagaimana kata orang kan kata orang eh, di antara ciri-ciri manusia yang bahagia dia mati pahala tak mati. Kan Nabi sebut dalam hadis tiga perkara itu sedekah jariah sedekah jariah ni pahala tak mati. Jadi alhamdulillah maka dengan itu projek yang masih berjalan yang tak akan berhenti selagi hayat dikandung badan iaitulah projek dengan yayasan pondok Sungai Durian Uh, untuk kerja-kerja dakwah dan kebajikan. Jadi kita saya pondok ni kita letak tiga. Dakwah, pendidikan dan kebajikan. Setiap bulan kita akan beri makanan kepada semua warga pondok. Semua yang ada. Yang kaya, yang miskin tak kira. Yang pentingnya dia ni warga PSD. Maka kita akan beri makanan kepada dia untuk dia panggil it'amu ta'am dalam program yang Nabi sebut di antara ibadat yang baik apa ni kebajikan yang buat iaitu ita'am it'amu ta'am kita beri makan kepada semua orang yang miskin yang kaya tak kira yang betul dia tu orang beriman yang akan belajar yang akan meneruskan ibadat dia kepada Allah azza wajalla hatta beri makan kepada haiwan pun kita boleh pahala ni beri makan kepada orang beriman orang-orang yang beribadat orang yang belajar kita kata alhamdulillah ada satu lagi projek yang saya usaha juga iaitu nak tubuh satu lagi uh, dia punya projek di di Yala di Thailand Iaitulah kita buat satu pusat pengajian pengajian bertalaki bertalaki mana pengajian berkitab kita Arab ha, biasa ada juga tempat-tempat lain banyak dah tapi yang kerja-kerja kita buat ni bagus jadi itulah beberapa tempat yang kita akan tuan-tuan boleh tengok je nombor-nombor account tu ada di di Facebook saya Facebook yang kita live ni Facebook Abu Anah tu ada dia punya dia punya nombor account bagi yang nak secara peribadi nak lebih senang Tuan-tuan boleh hubungi admin Yayasan Pondok Nombor 018 9000 93x0 235 018 900 235 InsyaAllah pihak admin akan Layan Apa ni Apa-apa maklumat yang diperlukan Jadi jazakumullah khairan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri ganjaran yang besar kepada semua para penderma sekali lagi saya mewakili Masjid Sayyidina Umar bin Khattab di Telukong, mengucapkan jazakumullah khairan di atas dana 1 juta yang telah cukup dana itu perlu lagi tapi fasa 1 untuk tanah itu selesai lepas ni akan timbullah dana-dana lain pula untuk bina bangunan masjid baru dan sebagainya kita kira satu-satulah cukup satu kita maklum satu cukup yang ni kita akan maklum yang ni insyaAllah dan saya nak dengar juga kalau boleh dalam masa yang terdekat kita boleh iklan bahawa uh, wakaf masjid ad-da'wah di Wakayama Jepun sebanyak 2.5 juta juga akan ditutup untuk tapak kemudian untuk penerusan dakwah itu jangan lupa dakwah kita berterusan selagi hayat di kandung badan kata orang di mana bumi subur di situlah benih ditabur sekarang di antara tempat subur untuk dakwah Islam di Jepun alhamdulillah jadi peluangnya ada ni jangan lepaskan peluang Ramadan masih berbaki Carilah sebanyak mungkin peluang yang kita ada Untuk kita laburkan kepada saham akhirat InsyaAllah Baik, sekali kat dulu Kita akan sambung lagi siri tazkirah Ataupun uh, adab air raya Ba'dah solatul Selepas solat Jum'ah nanti di Facebook yang sama InsyaAllah Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته